Bos Pusha ndak champion lah hari itu kalau ndak ada Chiwing. Betul betul. Aku nak kill bottom lah dong. Asal dorang tu red buff ke? Okay, Hiwandi tak nak, tak iyalah. Xenobio masuk pula. Sorry Mer, share Xeno. Aduh, Xeno masuk lagi yang tak tahu lah. Iya, selalu kau nampak aku anjay kau ni. Iya kah? Halo, bisa. Jika ada tangan merah, kenapa kau? Di kepala tu. Jika kuning tak nampak, kalau merah nampak. Okey, okey. Aku minat. Tapi betul lah kau cakap tu kan? Okey, okey. Eh, asal tak hilang tu. Macam ni apa pula? Tak lah, merah dia tak nampak lah. Cuma tak, tak ada yang dia tak nampak. Kalau yang kuning tak nampak, kalau mana ada kuning doh? Kau buta ke? Dia kalau nampak bila terang ni, terang kau punya screen. Kalau gelap. Okey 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 okey. Bukan aku pula kuning eh. Enemy eh kuning. Eh susah doh lawan Tamus ni lah anak tu. Iya aku salah skill doh. Mati. Salah skill lah aku, sorry sorry. Kalau aku ada ulti ni dah boleh guys ya. Nampak tak orang tu ambil apa tu? Belum dah ambil red buff. Tamu sek tu. Boleh ni boleh ya. Woi Wandi. Allahu Akbar. Sakit yo Parsha tu. Mati sikit ni. Tarik ke. Mantap lah Lexemel.
Tamus fighter tank so easy for kill Tamus. Mengantuk nak tidur mana? Sian bakir itu geng. Cari-cari-cari, kemana kau pergi? Ku masih mencarimu. Kemana kau hilang? Kemana kau pergi? Ku masih mencarimu. Kemana kau hilang? Donde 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 Ana, ambil kau Lexia. Aduh, bukan Lexia dapat ya San. Kemana kau pergi? Masih mencarimu. Jangan nyanyi mil, hujan nanti. Tak apalah, hujan-hujan rahmat rahmat Tuhan guys ya. Kita ini perlukan hujan juga geng ya. Kalau kita hujan guys ya, kita nak minum apa geng kalau tak ada hujan geng ya. Banyak orang nih geng kan. Oh lah hujan lah, sial lah hujan. Kalau kita hujan nih satu bu, dia tahu hujan lah satu bulan ke berapa bulan nggak tak hujan geng, habis kita geng, tiada air kita geng. Jadi hujan nih kita kena rahmat Allah geng, kita kena alhamdulillah geng. Bagus lah hujan, tak keluar. Oi, sakit lah jo parsian nih geng. Napa senang je menang main relax je boleh win streak power lah bosku. Tak ni rank je geng. Kalau tak nak menit susah geng nak menang guys. Pro guys semua. Macam mana nak menang geng kalau tournament geng. Kita ambil buff lah geng. Lexia tak ambil buff geng, kita ambil buff. Astaga! Kena smackdown aku geng, sorry guys ya. Kena smackdown ba geng. Guna carry mil jap lagi nak tengok Allah geng. Kita orang ni aku tak main MM guys ya. Lexia geng main MM.
Jumpa gua ni. Em tu mana boleh. Easy win, dia bilang easy win ya sih. Kenapa fokus ni? Macam mana nak? Oh, sakit guys. Oh, stop.